Mantap, bro. Gila, dokek kumpulan awak lah ya ni. Mantap. Luar biasa. Mantap sekali. Apa nak di telapak tangan? Ah, tengok kau. Tar. Tiga jari lah, bro. Kerupuk apa ni? Nampak ni. Mantap. Op, mantap, bro. Mantap, bro. Oke. Okay. Ha, minta sikok apa pun. Beban. Terawa. Terawa lawan Zulfi Singa. Oh. Ui. Oh. Ui. Mantap, bro. Kau sengaja ni. Ni banding kau mana boleh tu. Kau jom enam kita balik kau. Apa abang dah tu? Abang tu nak hendak dia serang. Kau jom enam kita ni ayo. Kau boleh ikan kau lagi. Kau tahu dua tu. Ayo. Mantap, bro. Mantap. Oke, bro. Mantap. Nah, ini, bro. Wah. Sepat siam. Mantap. Babon, bro. Mantap. Bro, luar biasa, mantap. Oh, ini warnanya hitam kecoklatan, mantap. Oh, mantap, mantap, bro. Oke, mantap, mantap, bro. Cepat siam. Oke. Okay. Ah. Besar ini, bro. Oke. Okay. Oh, mantap. Anda. Strike lagi, bro. Tenggelamkan. Babon, bro. Iya, bro. Mantap. Neneknya, bro. Kata orang zaman dulu, ini kakeknya. Bukan neneknya. Ini kakek baru nih. Dibilang babon yang melebihi sekilo. Wuh, besar, bro. Jauh kali beda dengan ini. Bedakan, ha? Punya muncul tadi besar juga ada. Yai, tiang. Tiang. Alah. Mantap. Mantap, bro. Mantap, bro. Oke, bro. Sepertinya kawan berdua di sana masih berjuang. Ha. Apa sih kerasa apa?
Oh, nah. Tadi sih kok dia pas sambil di situ. Kayaknya ya. Bos lagi, bro. Enggak mau kalah. Mati ang, mati ang. Mau kalah, bro. Oh, tarikannya, mantap sekali. Tendang jauh umpannya. Umpan besar. Inilah bos, itu inilah. Trik bro, memang siku bro. Hei, kamera, kamera. Oh, enggak. Ah. Hai. Eh. Oke, bro. Kita strike. Trik, bro. Mantap. Kita dapat gabus. Tadi kita casting dekat teman-teman lagi mancing pelampung. Nah, kita dapat gabus, bro. Mantap, luar biasa. Pecinta daging ayam, ayo mana? Oke, okay, bro. Dah lawan nih, nak. Mantap. Oke, okay, bro. Naik, bro. Mana, bro? Oke. Okay. Mantap, bro. Hidup kan? Top. Top. Up. Mantap. Tambah. Mantap, bro. Oke. Okay. Sempat siam. Oke, okay, bro. Oke. Oh, one day. Babon. Aduh, bro. Mitaknya, bro. Nah, ini, bro. Dorawa. Andur awang lawan. Woi. Mantap. Ini. Dipancing dulu. Masih masih. Enggak mau kalah, bro. Tiga, bro. Tiga. Ah. Triple kill. Oke, bro. Babon semua nih, bro, ya. Mantap. Mau kalah juga, bro. Kedua nih, ini. Jadi itu ah. Kalah ujung. Pemain tua habis ilmu. Memang minta dipancing lu. Lu buat ikutan. Oke, bro. Mantap. Menyangkutnya, bro. Come on.